The meeting ke? Yeah. Alah. Hello, what's up guys? Besa. Hi, hello, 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 hello. If it okay, yeah, I'm okay. Bang his heart. Apa kena land this suit? Kenapa tadi end live? Bateri tak ada, bro. Try tanya dia dulu. Sebab tadi kita orang datang. Assalamualaikum. Okay. Kita terlambat. Abang Syafiq. So Andy kat situ lah. Dia nak saya ambil one day back sebagai admin Instagram. So apa-apa aktiviti post akan post kat Instagram. Okay, so sekarang ni yang berkenaan je duduk dalam ni. Mana je ambil je tu. So tadi je lah. Ambil je tu. Apa tu? Saya je tu. Bro, Broki nak ada sini tak? Broki, setelah Broki korang semua dah tak ada. Sekarang ni talent dengan Akil dan Azam untuk cerita apa yang kita akan buat besok. Broki, kau masuk masuk. Okay, kau suruh. Anda dalam rancangan Fear Factor. Bodoh. Pilih, pilih, pilih. Ni bro J. Ha? J. J. Ha. J pergi dengan Abang Faiz. Akak apa dah? Akak. Telin lah. Ha, Telin. Mana dia? Dia beli makanan sekejap. Siapa nama dia? Akin. Akin. Awak tu ke sini? No, you start dulu. Bagi PM start dulu. Tak apa. Korang akan kerja storyboard macam mana pelajar kerja. Ah, sekejap. Seorang kamar-kamar itu. Baby buat betul. Tengah meeting bersama dia. Bila dia cakap dengan dia? Mana ni bumbang larut. Mana Kak Farah? Mana saya tahu ni? Mana pen? What's up? Cantik ni ni dalam kayu. I pun pen juga. I pen nak lari dalam hati you. Korang bawa baju traditional tak? Baju apa? Kebaya. Baju kurung. Kebaya. Nama apa ni? Lupa nama. Bella. Bella. Bella buat baju apa? Baju Melayu. Syafiq? Takkanlah baju kurung, baju, baju Melayu. Sebab tu tanya buat baju apa? Baju Melayu. Baju Melayu di samping tak? Tak, I just baju Melayu dengan seluar jeans. Sama dia. Tak ada. Boleh lah, boleh. So, kita jadi buat, is it? Ya. Yeah. Okay, so basically, challenge kita is wearing traditional outfit untuk songkran, untuk tema-tema dia. So, lebihnya tu, kemudian lah, nak explain takut tu kan miskin lah. Boleh tak? Dia baru keluar ke? Hmm. Say hi, bro. Dekat mana? Say hi. Ni. Hai. Alright. Alright, nice. Amarun. Masuk.
belaka semua lagi ni. Yelah. Whatever you say, I takkan lawan lah. Apalah get back lah, apalah. Cakap dia baru lah, apalah. Pelancau. Yo. Oh. Cik, baju kurung. Baju kurung. Eh. Baju layu. Baju layu kena bawa ke? Tak bawa ke? Weh, lain macam ah. Hari tu meeting dia tak ada kan? Tak ada siapa nak bawa ke? Okay, ada pinjam tu kan? Ni. Ambil kain. Buat ni je. Kain dekat. Kain dekat, yes. Kain dekat. Kain dekat, t-shirt. Minum t-shirt. Kena pakai juga. Kamu tak pakai tu. Okay, kita explain balik benda ni. So the first challenge is kita kena pakai baju traditional masa kita tembak-tembak kat Songkran Festival. Oh. Okey. Apa ada baju Melayu ke? Kamu baju Melayu? Tak apa. Untuk ada, Jay. Tapi, ha? Okey. Nanti kita orang fikirkan pasal baju. Ya, okay. Dia senang je. Ambil kain ikat macam Indian yang di Power Star satu. Baju tak pakai beli bro. Eh, jangan baju tak, kita. Singlet. Kita, ha? Tapi bukan ke cakap takut isu nanti tembak-tembak orang nampak lah apa ni semua orang nanti. Air punya sure baju. Kalau pakai baju putih yang dalam tu sama juga. Nampak juga kalau kena. Dia dah baju kurung sebab macam. Sebab ni tak apa kita di nampak macam tak sopan. Untuk variety show. So, untuk orang enjoy juga. Boleh pakai t-shirt kat dalam. Actually, challenge ni dia more to plan unplanned challenge. Sebab kita orang dah beritahu siap-siap kan, kena pakai baju tradisional. Okay? So sekarang ni kita nak cerita pasal storyboard. Macam mana korang nak berlakon kat sana. Dia macam berlakon lah. Kita ada plan unplanned. Okay? So first, dia macam more to tema Avengers tau. Korang ni satu kumpulan wira, heroes. Nak tembak-tembak semua. Kita orang akan prepare korang dengan pistol? Dia ada pistol dah. Dah ada. Dia dah ada. Dah ada. Nak buat dua pistol pun boleh. Dua pistol. Dua pistol pun boleh. No, boleh. Dia dua rumah lelaki. Dekat Amerika ni tu mustahil. Boleh mana-mana. Mustahil. Okey. Ya, kita untuk first. Ni saya beritahu flow macam mana eh. So first dia akan host yang akan take over dulu. Tak apa, itu post dia post ni eh. So untuk first scene untuk korang ni, korang 6 orang kan, korang akan jalan dalam bentuk Avengers. You know Avengers. Okay. Ini suruh korang visual eh. Nah. Visual eh. Korang akan gerak macam ni je lah. Ya, macam segi-segi lah. Ya. So nanti kita orang akan susunkan macam mana. Tengok mana sesuai eh. Okay. And then itu white lah. Kita orang akan ambil korang punya ni kan. Full. And then kita orang akan ambil single. Korang-korang nanti kita orang akan ambil shot juga. So untuk single ni, kita orang akan createkan satu karakter untuk korang. Okay, contoh. Eva. Eva jalan. Dia ambil pistol. Dia jalan-jalan terus tembak orang. Dia tembak. Kita nak ambil angle juga. Seorang lagi maybe dia macam nakal. Dia tembak-tembak macam tu. Okay, faham. So benda tu, kalau korang ada idea untuk attitude korang sendiri, apa yang korang rasa, ataupun korang lagi blazing apa yang tu, korang boleh sebagai kita orang lah. Tapi make sure korang ada satu attitude lah. Kalau boleh, jangan sama lah. Bukan attitude, character. Character. Paling jahat boleh tak? Yang paling jahat boleh tak? Ha? Paling jahat boleh tak? Boleh utarakan apa yang korang rasa. Saya tembak ketuk pakai pistol tu. Kalau korang ada, just bagi tahu. Ini Tony Stark, Wakanda Forever. Pagi film dah di Instagram ke? Pagi film dah di Instagram ke? Dah ada lah. Jalan-jalan Richard dah makin kedua orang yang tembak kita. Kalau orang tembak korang tu nasib lah kan. Kita dah jahat tapi dia orang tembak kita. Akim, apa dia? Close up apa benda? Close up apa ni untuk dah